tahun je. Tanya, kontrol nafsu belanja. Bila kontrol nafsu belanja, akan ada pastinya lebihan tuan-tuan. Akan ada lebih. Bila kontrol, ada lebih. Bila ada lebih, maka duit yang lebih itulah. Maka kita bawa kepada rukun yang kedua. Iaitu namanya investment ataupun pelaburan. Baik tuan-tuan. Cerita pasal pelaburan. Ramai orang suka labur yang cepat-cepat. Orang suka labu peram. Eh? Akhirnya terperam dengan diri dia sekali. Eh? Ada orang suka, uh, suka skim cepat kaya. Tapi yang banyaknya apa kedana jadinya. Eh? Jadi tuan-tuan bila cerita pasal pelaburan, pertama elakkan sebarang jenis bentuk pelaburan yang tidak jelas mengikut hukum syarak dan tidak jelas mengikut undang-undang. Ya? Dan nak tahu mudahnya tuan-tuan. Kalau pelaburan, ada orang datang boleh bagi pelaburan 50% sebulan, tuan tolak mentah-mentah macam tu je. Tak payah berbohong lah. Tak ada orang mampu memberi 50% sebulan tuan-tuan. Bank yang untungnya bilion. Bank, public bank, may bank. Untungnya bilion bersih setahun pun tak mampu bagi sampai 5%. Paling tinggi 5% bank rakyat. Boleh bagi 15%. Itu pun terhad. Hari ah, ini dapat lagi 1 bilion. apa ah, nak kapital dia tambah. Ramai lagi lah boleh melabur. Alhamdulillah, tuan-tuan. Tapi kebanyakannya, kalau boleh bagi lebih daripada itu, maka itu namanya perbohongan. Jangan mudah terpedaya tuan-tuan. Itu satu. Dia punya petua, ya. Jangan tamak bila melabur, tuan-tuan. Itu konsep yang utama. Tuan-tuan, kita pasal pelaburan ramai orang melabur. Saya faham, saya tahu tuan-tuan pun banyak melabur. ESB lah, ESN lah, macam-macam gini. Tapi pastikan, bila tuan-tuan melabur, benda tempat pelaburan tuan sama halal, dan sedih ukur Kenapa? Kerana tuan-tuan nak tinggal untuk anak-anak isteri. Eh? Nabi kata, Al-lahmul ladhi nabata min haram, fannar awladih, awkamaqa sallallahu alaihi wa sallam. Daging yang tumbuh daripada rezeki yang haram, maka Nabi kata apa? An-nar aula bi. Neraka lah lebih utama bagi dia. Kita kadang-kadang tuan-tuan kita kerja jaga sangat. Ya, jaga sangat supaya kita tak bagi anak-anak ni harta yang haram. Tapi kadang-kadang tanpa kita sedari tuan-tuan, kita pergi bank, buat pinjaman, pinjaman tidak haram, tidak halal. Pinjaman bukan cara Islam kita bagi rezeki pada anak dengan duit-duit yang haram. Sebab itulah tuan-tuan, di antara sebab kenapa anak-anak kita degil hari ini, ramai kita jumpa anak-anak yang tak dengar cakap orang tua, yang derhaka, yang suruh bentak, eh? marah dengan mak dia balik, marah dengan ayah dia balik, maki hamun mak ayah, yang sepak kepala ayah dia pun ada, yang bunuh anak mak, mak dia, ayah dia pun ada tuan-tuan sebab apa? di antara sebabnya ialah kerana masuknya sumber-sumber haram dalam tubuh anak kita tuan-tuan. Bila masuk benda haram, gelap hati dia tuan-tuan. Bila gelap hati dia, maka jadilah apa yang disebutkan oleh Allah SWT. Khatamallahu <tuh> ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala abutarihim wa syawah. Allah Taala tutup kunci, menteri hati mereka tuan-tuan. Haa? Eh? Wa'ala samahim. Pendengaran ditutup. Bagi nasihat tak makan juga. Eh? Bagi teguran tak mau dengar. Eh? Mana seolah Allah dah kunci hati mereka rapat-rapat tuan-tuan. Hasilnya beri. Antara kesannya adalah kerana bagi makan benda yang haram. Sebab itulah tuan-tuan. Kalau kita pernah terlibat dalam perkara-perkara yang haram. Pinjaman duit. Kadang-kadang simpan duit kat bank. Kadang-kadang interest kita ambil, kita bagi makan, bertaubatlah pada Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan, bersihkanlah. Eh? Kalau kita fikir rugi tuan-tuan, rugi akhirat jauh lebih besar daripada rugi di dunia. Kita hilang seribu dua ribu ringgit di dunia, kita boleh cari tuan-tuan. Eh? Tapi untuk cari, untuk tebus balik kerugian yang kita akan bakal terima dari akhirat, tidak mungkin sama sekali tuan-tuan. Eh? Ya sebab tuan-tuan, Berbalik kepada pelaburan kita tadi, pertama mestilah pelaburan yang halal dan mengikut hukum syarak, ya, dan kemudian mengikut undang-undang. Itu yang pertama. Kalau kita lihat, sekarang ni banyak jenis pelaburan. Ya, yang saya sebenarnya tuan-tuan, saya bawa bersama sahabat saya, Encik Syam. Yang tengah tu pakai pria yang handsome tu. Ya, dia pakar pelih apa namanya pakar kewangan Islam, perancangan kewangan Islam juga. Bersama dengan saya, kalau tuan-tuan nak tahu ada masalah-masalah apa pasal perancangan, dia boleh tanya dia. Dia lebih pakar daripada saya. Saya pun belajar dengan dia, tuan-tuan. Okey. Perkara yang penting di sini, tuan-tuan. <coughs> Kita melihat banyak sekali jenis-jenis pelaburan. Amanah saham di antara bisnes yang bagus. Di antara apa nama ni dulu menjadi rebutan. Macam-macam unit amanah yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan itu pun menguntungkan Alhamdulillah. Tapi risikonya agak tinggi berdasarkan kepada market ataupun keadaan semasa. Ya? Okay. Perumahan. Kalau tuan-tuan ada duit, boleh buat pelaburan dalam uh, hartanah. Itu pun cantik tuan-tuan. Keuntungan dia sekitar 10 hingga 20 setahun kenaikan dia tuan-tuan. Itu pun bagus. Tetapi saya ingin kongsi berkaitan dengan satu benda yang saya sendiri baru dapat tuan-tuan. Ya? Yeah. Kita pun sama-sama dapat dengan Cik Syam. Pelaburan di dalam emas dan dirham. Ini yang baru masuk tajuk tuan-tuan. Tadi tu kira muka dimah lah tu. Eh? Yeah. Ha, yang sejarah dekat setengah jam lebih tu, muka dimah. Ni baru masuk tajuk tuan-tuan. Ha, dekat subuh lah baru habis nak pakai ni. Okey tuan-tuan. Dalam tajuk yang kita sebutkan tadi ialah berkaitan dengan satu dinar emas sama dengan satu ekor kambing. Apa maksud dia tuan-tuan? Okey. Maksudnya di sini adalah berkaitan dengan satu hadis Nabi SAW. Ya. Yeah? Nabi SAW pernah satu ketika memberi satu dinar. Ya. Yeah? kepada sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kata apa? Wahai sahabatku, dengan satu dinar ini engkau pergilah beli seekor kambing. Jadi bila sahabat ni dapat duit, sahabat ni kebetulan jenis bisnes main dia sikit. Sikit dia sikit. Jauh sikit pemandangan dia. Ya, pandai berniaga dia So, apa dia buat? Dia gunakan duit satu dinar ini pergi negosiat, bincang-bincang. Maksudnya bincang-bincang, apa bincang, bincang, tolak bincang, apa nama ni. Bincang dengan penjual kambing tu. Dapat duit ekor kambing eh, dapat dua ekor kambing. Bila dapat dua ekor kambing, apa yang berlaku? Dia pun bawa balik. Bawa balik sampai tengah jalan, dia cari pembeli tuan-tuan. Eh? Dia cari pembeli. Bila jumpa pembeli, dia jual satu kambing tuan-tuan. So sekarang dia dapat balik duit satu dinar. Dapat duit satu dinar, kemudian so, dia balik jumpa Nabi SAW. Ya Rasulullah, inilah kambing yang tuan kirim. Dan inilah duit satu dinar. Jadi, Rasulullah s.a.w. pun heran. Eh, macam mana aku bagi satu dinar, kau bawa balik satu dinar, dan saya kod, satu kau ambil? Ha? Satu kau ambil? Eh? Jadi, sahabat pun ceritalah apa yang berlaku. Jadi, Rasulullah kata apa? Rasulullah kata, Untung dan berkatlah mereka yang berniaga menggunakan dinar dan dirham. Maksudnya apa di sini, tonton? Maksudnya, Perniagaan menggunakan dina dan dirham diantaraf oleh Nabi SAW dan dijamin membawa keuntungan. Tetapi maklumat ini disorok dan disembunyikan oleh musuh-musuh Islam, tuan-tuan. Karena mereka tahu. Kalau sekiranya umat Islam kembali menggunakan dina dan dirham, maka nilai duit-duit yang kita pegang hari ini, yang kita niagakan seluruh dunia hari ini, duit mereka akan jatuh. Tak ada nilai. Sebab berdasarkan maklumat isyaratimu, tuan-tuan. Tiga -tuan, per ya. Yeah. Daripada duit yang dicetak oleh Amerika, ditaburkan di luar daripada Amerika, tuan-tuan, dan tak dibenarkan dibawa masuk. Akhirnya apa? Kertas saja, tuan-tuan. Duit yang kita pegang ini dalam bahaya, tuan-tuan. Duit yang kita pegang ini dalam bahaya. Kita minta jawab. Muka-muka apa yang berlaku, contohnya di Libya ataupun di negara-negara lain, tidak berlaku di negara kita Malaysia. Tapi macam-macam boleh berlaku. Bencana alam boleh berlaku. Bila bencana berlaku, apa, apa, apa yang akan terjadi pada duit-duit kita? Tidak ada nilai, tuan-tuan. Ini satu kes yang berlaku. Bila berlakunya perang, saudara, ya, di Libya, ramai pekerja-pekerja daripada mana? Daripada Mesir, pekerja di Libya, bawa balik duit, tuan-tuan. Puluh-puluh ribu, ratus ribu bawa balik duit, sampai ke Mesir, nak tukar tak ada nilai. Sebab apa? Sebab duit itu, duit kertas ini diletak kan nilai daripada sekarang kepada kepada masyarakat ataupun kepada Amerika dan juga sekutu-sekutu pada bank dunia dan sebagainya yang meletakkan nilai duit kita. Jadi duit kita sebenarnya satu ketika mungkin langsung tak ada nilai. Duit kita yang kita simpan ini terlalu tinggi risikonya kerana macam-macam kalau berlaku bencana alam dan sebagainya maka duit kita tidak ada nilainya tuan-tuan. Tapi berdasarkan kekuatan emas Tuan-tuan tengok Ini fakta yang menarik Seperti yang saya sebutkan tadi Kalau di zaman Nabi SAW Satu dinar Di zaman Nabi SAW Boleh beli seekor kambing Hari ini juga tuan-tuan Satu dinar Boleh beli seekor kambing tuan-tuan Artinya apa Artinya betapa stabilnya dinar ini. Betapa stabilnya duit yang berlandaskan emas ini. Eh? Dan Nabi SAW juga pernah bersabda. Akan sampai satu ketika. Semua benda-benda tidak ada nilai. Kecuali dinar dan dirham. Maka simpanlah kamu dinar dan dirham. Ini apa yang? Ini adalah satu gambaran daripada Rasulullah SAW. Oh dalam dunia kita ni eh dalam dunia satu hari akan tiba satu masa bencana akan berlaku malapetaka akan berlaku eh wang-wang kertas kita sudah tidak ada nilai lagi yang ada nilai cuma emas dan juga perak dinar dan dirham tuan-tuan contohnya -tuan. tuan -tuan, dalam hati Allah SWT dinar dan dirham telah memberikan pulangan yang amat luar biasa kalau mengikut kajian tuan-tuan pada tahun 1998, saya baca kat sini ada fakta dia tuan-tuan. Nak cerita kesetabilan eh, tentang emas dan apa nama ni? Uh, harga emas eh. Tahun 1998 tuan-tuan eh. Harga emas RM30.86 per gram. Tahun 1998. 10 tahun selepas itu, harga emas RM91.50. Dalam masa 10 tahun kenaikan dia berapa tuan-tuan? Kenaikan dia ialah sebanyak 284%. Dan sekarang tuan-tuan tahu berapa harga dia? Harga sekarang ya lebih kurang 153 ringgit satu gram. Bayangkan tuan-tuan, kenaikan dia. Kalau kita ada duit, kita beli apa namanya kita simpan duit. Dulu harga 100 ringgit, 10 tahun, 20 tahun yang lepas, duit tinggi, duit setiap ringgit tu berapa nilai apa yang kita boleh buat zaman tuan-tuan? Tidak ada. Tapi emas tuan-tuan, Masya Allah, berkat. Seperti mana yang dijelaskan oleh Nabi SAW, memang luar biasa tuan-tuan. Jadi kalau tuan-tuan ada duit, tuan-tuan carilah emas, simpan emas. Itulah sebenarnya pelaburan yang terbaik. Seperti mana yang terjadi oleh Nabi SAW. Jadi untuk malam tuan-tuan juga, hari ini di Mahat Hafiz, kita ada buat pelaburan.